Okay, so assalamualaikum semua. Okay, so saya rasa lagi 4-5 orang ni tak masuk. Okay, tak apa, kita proceed je. Okay, so any question tak berkenaan dengan awak punya lab report untuk simple harmonic motion? Ada apa-apa nak tanya ke? So, ada apa-apa yang tak jelas daripada saya punya template ni pun boleh nak tanya? Anyone ke? Okay je. Semua ke tak buat lagi? And ada yang dah buat tak? Okay tak awak punya result? Sepatutnya tak boleh, tapi kalau contohlah dah tak boleh langsung, maksudnya you try banyak kali pun dia ada sengit sikit, okay, maksudnya it's not rotate atau it's not oscillate in one flat direction kan. So tak apalah, boleh juga kot. Tapi kalau tengok contohlah awak dah terplot graph and then you punya value G tu terlalu jauh. Tapi value okay lah. Value okay lah, value okay lah, okay. Yang penting ingat untuk yang ini, okay, kita akan ada dua elemen tau. Satu lab report, satu lagi awak punya video. Okay, dan video tersebut awak kena refer kepada saya punya rubrik ni lah. Untuk pengetahuan awak, ini adalah antara contoh rubrik sebenar exam. Okay, so maksudnya bila saya tanda awak nanti, saya tengoklah masa awak set up eksperimen tu dalam video awak ada tak benda tu. Okay, so contoh kalau nak dapat markah 3 penuh untuk bahagian pertama, so you kena ada this all three items lah. Okay, you need to show me that you are neat and organized. Ini maksudnya your setup tu neat, okay? Maksudnya kemas dan organized. Lepas tu all apparatus accurately placed. So awak gunakan apparatus yang sesuai lah, okay? And then all necessary supplies on hand. So maksudnya benda tu you show me clearly, okay? The whole setup macam mana. Tapi saya tak minta awak untuk, kita kan banyak reading kan kalau kita tengok jadual kita kan. Contoh jadual kita, mana jadual kita? Jadual kita kan banyak reading kan, contoh yang 10 degree tu. Okay, so you choose any length. Okay, just show me one dia punya one situation sajalah. Contoh you nak ambil yang paling belakang sekali ke, yang ini pun boleh saja. Okay, lepas tu part B pun you kena tunjukkan saya. Okay, so maksudnya satu daripada part A, satu daripada part B. Sebab part B memang kita buat sekali je, iaitu yang 70 degree tu kan. Okay, so maksudnya yang ini satu satu apa tu, satu setup, and yang ini pun satu setup. Okay, so maksudnya you tak payah repeat banyak kali lah untuk part A tu. So basically dalam video awak mesti tunjukkan saya macam mana you carry out untuk part A dan juga part B. Macam mana you ambil bacaan tu. Okay, dan syarat dia mesti ada 3 kali repeated reading tau. Kalau awak buat 2, jawapan awak akan salah. Sebab apa? Sebab syarat untuk repeated reading, okay, it's a precaution step sebenarnya untuk mengelakkan random error. Okay, iaitu ada air resistant ke apa, macam tu macam Calvin tu kan. Dia ada, mungkin ada air resistant yang menyebabkan dia punya oscillation tu tak dapat berlaku dalam satu flat direction. Okay, so that's why we need 3 repeated reading. 3 repeated reading ni adalah the minimum yang kita perlukan sebagai precaution step untuk kita deal dengan random error. Kalau you bagi 2, maksudnya data waktu nanti jadi tak valid. Okay, so 3 ni adalah minimum, maksimum mungkin 5. Okay, so sebab tu saya minta 3 lah, saya minta yang minimum sekali. Okay, so kalau awak bagi saya 2, maksudnya jawapan awak nanti tak valid. T average awak tak valid, nanti dekat sini pun jadi tak valid. Okay, apa lagi rasa yang sketch semua ni sama je kan step dia. And then yang ini adalah value contoh tau. So maksudnya you kena guna value you sendirilah, tengok dalam graph you tu signifikan dia berapa untuk Y dan juga X axis. And then so this just example lah daripada eksperimen sebelum tu yang ada moment of inertia tu. Pasti yang bawah ni saya rasa dah clear. Habislah saya tunjukkan step. Okay. Alright. Okay, so ingat video kali ni, okay, dia macam preparation untuk awak. What you need to expect for your practical test. Practical test it's between week 11 dengan week 13. Okay, so maksudnya seminggu kita akan bagi masa untuk lab report dan 2 minggu kita bagi masa untuk video. Kalau tak silap saya lah. So tapi dia akan berlaku di antara week 11 dan week 13. Eksperimen mana? Okay, saya tak dapat lagi perkabaran di eksperimen mana. Tapi yang penting kita kan ada 2 kan? Okay, satu lab report writing. Okay, report writing. Lagi satu kita ada skill. Okay, practical skill. So this is the element that we want to assess you for your practical class. Okay, dia banyak percentage dia. Awak jangan main-main tau. Lab report 15%. Okay, and practical skill adalah 15%. So total for practical class sahaja akan bantu awak sebanyak 30% dekat awak punya markah
final grade nanti. You dapat 4 flat ke apa ke, ini adalah antara contribution yang besar selain daripada PSVM. Okay, so you need to do a very good lab report and a very good video lah. Okay, a very good video, you don't need to be creative ke apa, tak perlu. Yang penting awak tunjukkan semua elemen yang dia nak dalam kita punya general rubric yang saya dah bagi ni. Okay, follow je apa yang dia nak kat situ, bagi je. Okay, tak perlu nak letak music ke apa, tak perlu pun. Okay, it's just a simple video and I need you need to make your video less than 3 minutes lah. Tak perlu panjang-panjang pun. Okay, less than 3 minutes. Okay, kalau lebih daripada 3 minit tu dah macam membebankan awak. Okay, saya tak nak lah macam tu. Okay, so make sure you try untuk buat video less than 3 minit. Tak perlu nak letak background music, tak perlu nak letak apa-apa. Tapi yang penting, you perlulah letak sikit explanation apa yang you buat dalam video tu. Sama ada explanation tersebut dari segi verbal, iaitu cara you cakap ke sambil you buat video, ataupun you nak explain daripada penulisan. Maksudnya contoh, you bagi gambar and then you buat video yang senyap, lepas tu you tunjuk. Maksudnya you buat apa dari segi tulisan. So maksudnya explanation can be both lah, sama ada awak nak nak explain tu dari segi ayat ataupun you nak cakap. Okay, so saya boleh analyze dua-dua tu. Okay, so maksudnya penting eh. Let report 15, practical skill. So practical skill ni lah yang awak kena buat video. Okay. So tetapi, okay, kedua-dua ni dia bukan eksperimen yang sama. Saya cakap kat awak awal-awal eh. Mungkin awak dah dengar daripada senior kan. Senior cakap lab report dengan practical skill ni biasanya eksperimen yang sama. Tapi tak. Okay, untuk semester ni saya cakap awal-awal kita berbeza sebab apa? Sebab kita 100% and totally dekat rumah. Maksudnya we are not face to face. So maksudnya lab report ni nanti dia akan ada eksperimen yang lain. Okay, yang practical skill ni pun dia akan ada eksperimen yang lain. Dan untuk pengetahuan awak, untuk lab report writing ni, dia boleh tanya awak eksperimen yang awak tak pernah buat pun. Okay, sebab apa? Sebab dia nak try dan test awak macam mana awak guna equation, macam mana awak draw you punya table semua. Tapi yang penting data semua dia kasih lah. Tapi dari segi equation semua tu, dia nak awak study macam mana you gunakan equation yang diberi tu untuk you plot you punya graph, iaitu berdasarkan y equal to mx plus c. Macam itulah. Okay, so tetapi dia adalah bukan eksperimen yang awak pernah buat. Saya cakap awal-awal untuk lab report ni. Okay, dia sebab kita nak uji awak punya step dalam you buat lab report tu. Okay, tapi yang untuk bahagian yang kedua, iaitu practical skill, dia adalah antara eksperimen yang awak buat dekat rumah. Okay, so maksudnya you boleh tengok baliklah apa eksperimen yang you buat dekat rumah. So, saya ada 3 je kot kan. Okay, so itu adalah antara eksperimen yang saya akan ataupun kita akan guna untuk practical skill. Okay. Tetapi untuk the first one is the experiment that awak tak pernah buat pun, saya cakap kat awak awal-awal. Okay, yang penting you kena tahulah flow macam mana you nak plot graph berdasarkan daripada equation yang diberi. Dan you tahu macam mana you nak gunakan data-data yang diberi tu. Mungkin nak kena cari T average ke apa-apa ke daripada equation yang diberi nanti. Okay, so that is the idea of lab report writing lah punya test. Okay, so tapi don't worry lah, kita akan bagi masa dalam seminggu kot. Okay, saya tak ingat yang mana satu, tapi yang penting antaranya adalah yang ini mungkin 1 minggu, okay, yang ini mungkin 2 minggu masa awak untuk buat preparation. Okay, dia bukan 1 jam, dia bukan 2 jam, okay, berminggu. So maksudnya tak ada alasan untuk awak tidak score 15%, okay? Okay, itu je. Ada tak yang tak clear? Takat ni. Tapi nanti saya akan bagi briefing lagi, don't worry. Okay, ni just supaya awak tak terkejut lah, okay? Supaya saya nak awak buat video tu betul-betul, supaya saya boleh komen apa yang awak boleh tambah baik supaya awak boleh dapat makan yang bagus untuk awak punya eksperimen sebenar nanti. Okay? Okay ke? Setakat ni? Okay. Okay kan? Okay. So tak ada soalan lah untuk eksperimen, yes? Nak tanya. Apa tu? Possible error juga ke kalau kita punya protector tu dekat dengan string, lepas tu akan menyebabkan tak boleh pendulum tu tak boleh bergerak dengan macam ke kiri ke kanan dengan baik. Oh yes, itu antara contoh, itu juga antara contoh resistance tau. Selain daripada air resistance, awak maksudnya awak tak boleh kacau pergerakan awak punya benang tu dan juga pendulum tu lah. Okay, so maksudnya you need to make sure tak ada siapa pun yang kacau kat dia. Okay, air resistance pun tak boleh, apatah lagi dengan protector. So maksudnya you kena jarakkan sikit lah di antara protector dan juga you punya benang. Okay? Okay, thank you miss. Okay, good. Alright. So any other question? Ke setakat ni? I hope okay. Okay, so saya assume okay lah eh. Okay, so saya proceed dengan tutorial sikit eh.
Okay, untuk tutorial pula, yang ini chapter 8. Okay, so for chapter 8, saya cakap kat awak dia ada dalam assignment. Assignment ni maksudnya dia akan bantu awak sebanyak 10% towards your final grade. So banyak juga ni, 10%. Okay, so 10% ni dia hanya akan tanya dalam chapter 8 saja, tak keluar daripada chapter 8. Okay, so maksudnya nanti awak punya PSPM, okay, paper tu dia akan tanya awak semua chapter, okay, all chapter except chapter 8. Okay, sebab apa? Sebab chapter 8 dia dah tanya awak dekat assignment. So it's not going to be asked again dalam PSPM. Okay, so ingat chapter 8 tak ada dalam exam nanti. So you tak perlu study langsung pasal chapter 8 untuk PSPM. Okay, so memudahkan awak sikit lah. So maksudnya daripada 14 chapter, you need to study only 13 chapter. Okay, kita ada total 14 ni, if I'm not mistaken, atau total chapter yang kita belajar. So maksudnya nanti final exam kita ada 13 sajalah. Okay, so iaitu chapter 8 tak termasuk. Tapi chapter 8 kita akan assess you melalui assignment. Dan assignment ni, okay, mengikut jangkaan, kalau ikut planner asal, kalau tak ada perubahan, sepatutnya naik cuti baru kita release. Okay, tetapi disebabkan beberapa isu, okay, dan juga calendar kita berubah mengikut daripada pengumuman daripada KPM. Okay, so kita pun terpaksa ubah kita punya tarik assignment. Dan dijangkakan sepatutnya dia akan release pada next Thursday. Maksudnya minggu depan hari Khamis. Sepatutnya lah. Okay, tetapi masih dalam perbincangan. Sebab apa? Sebab ada lagi kelas macam kita lah antaranya yang tak masuk lagi chapter 8 ni. So agak bermasalah lah untuk kelas tu buat assignment. Okay, so mungkin antara tarikh dia hari Khamis minggu depan. Ataupun lebih lewat daripada tu. Tapi tarikh sekarang masih lagi Khamis minggu depan lah. So kalau ada perubahan nanti saya inform lagi. So that's why saya terpaksa ambil masa awak sikit petang ni. Untuk at least kita masuk sikit lah daripada chapter 8 supaya kita tak terlalu laju untuk minggu depan. Okay, kalau laju sangat pun tak elok kan, kita tak faham nanti. Okay. So that is the introduction untuk chapter 8 ni lah kenapa saya terpaksa buat. Okay. Alright, so let's now look at the lecture. Okay, semalam saya dah go through. Okay, so okay, so first kita ada, saya go through sikit lah sebelum kita masuk ke tutorial. Okay, first kita ada bahagian terms-terms yang awak akan gunalah untuk awak punya chapter 8. Okay, ni terms-terms ni semua saya rasa dah biasa guna. Okay, first we have angular displacement, iaitu theta, simbol dia. And the definition here is the angle through which a point has been rotated in a specific direction about a specific point, a specific axis. So maksudnya you ada point dan seberapa jauh point tersebut bergerak dalam satu-satu sistem yang berputar lah. And that angle will be defining about your angular displacement. And the equation will be displacement bahagi dengan radius of that rotating system. Okay, so biasa rotating system kita ni radius ni, okay, sebenarnya dia definekan bukan radius tau, sebab radius ni kan selalu kita guna untuk benda yang bulat kan. Okay, tapi kalau sistem kita, dia tak semestinya benda bulat. Okay, dia boleh jadi benda-benda yang bukan bulat lah. Okay, antara contoh whatever sistem yang berputar. So nanti maksudnya R ni dia adalah distance sebenarnya. Okay, distance from object to rotation axis. Okay, so ini adalah apply kalau awak punya sistem tu bukan satu sistem bulatan yang berputar. Okay, R tu dia akan jadi distance di antara objek dan juga rotation axis. Okay, tapi kalau untuk sistem yang berputar, yang bulat macam ni, okay, kita gunakan R tu sebagai radius lah. Okay, antara contohnya adalah situation piring hitam zaman-zaman dulu yang kotak muzik piring hitam tu. Okay, itu antara contoh soalan yang famous. Okay, soalan piring hitam, soalan lagi satu kalau bahagian momentum yang awak akan belajar minggu depan, kita ada situation atlet atlet ice skating masa dia berputar dekat udara, atlet terjun, kenapa dia terjun tu, kalau perasan semakin banyak dia nak menghasilkan putaran tu, dia mesti menggulungkan badan dia segulung-gulungnya. Okay, dia tak ada badan dia tu tak ada bergulung dua kali, maksudnya dia tak ada, maksudnya dia akan untuk dapatkan putaran yang banyak dekat udara tu dia mesti kecilkan badan dia. Kenapa? Itu antara contoh dia lah. Okay, lepas tu antara contoh lagi, kenapa kalau awak putarkan dua telur, iaitu antara telur yang dah masak, okay, lagi satu telur mentah, bila you buat putaran, you boleh buat eksperimen kalau kat rumah, you akan dapati bahawa telur yang dah masak tu berputar lebih lama daripada telur yang belum masak. Itu kenapa? Okay, itu antara contoh soalan-soalan yang akan ditanyakan dalam rotation rigid body ni lah, antara contoh soalan exam. Okay, so nanti kita akan belajar lah, kita akan tengok macam mana.
Okay, so lepas tu dia punya angular displacement, dia punya unit adalah radian macam kita dah belajar, and ataupun dia panggil, kita boleh guna degree ataupun revolution. Okay, so cuba revise. Satu revolution nak pergi radian, nak pergi rad. Berapa kita kena buat? Kita darab berapa? Tapi ingat lagi. One revolution? One pi. Yes, two excellent. Pi. Excellent. Okay, so maksudnya daripada revolution nak ke radian, darab 2 pi. Daripada radian nak ke revolution, we need to divide it by 2 pi. Okay, still the same unit conversion that we use during our circular motion lah. Okay, so lepas tu kita ada positive theta, negative theta. So kalau you tengok rotation U tu adalah direction dia anti-clockwise. So maksudnya dia positive theta. And then if it's rotating in clockwise direction, so meaning that it's negative theta, okay, angular displacement. Okay, so lepas tu kita ada average angular velocity, instantaneous angular velocity. So macam biasalah, angular velocity simbol dia adalah omega. So secara generalnya omega adalah velocity kan. So maksudnya nak dapat velocity, kita mestilah angular displacement bahagi dengan theta. Okay, so kalau nak minta average, so maksudnya dia akan cari delta lah, perubahan theta secara keseluruhannya bahagi dengan perubahan masa yang diperlukan untuk perubahan theta tersebut. Okay, so bila kita kembangkan jadilah equation macam ni. Okay, so untuk instantaneous pula, dia nak awak cari angular velocity at certain, angular displacement at certain moment only. Okay, so maksudnya between two times. Okay, dia tak minta what is the angular velocity for the whole system. Okay, kalau dia minta between two time, mungkin t is equal to 3 second to 3 is equal to 10 second. Okay, berapa angular velocity? So that is your instantaneous angular velocity lah, and formula yang perlu gunakan adalah yang ini. Okay, so unit dia saya rasa tak ada masalah, sama je macam hari tu. Okay, circular motion. Lepas tu yang ini pun tak ada masalah, rasanya awak kena gunakan right hand grip rule in order to determine the direction of your angular velocity. Okay, so maksudnya all your four fingers for your right hand will be pointing towards the direction of the rotation, and your thumb, okay, will give you information about the direction of your angular velocity, iaitu omega. Okay, so maksudnya kalau your rotation is the other way around, meaning this way. Okay, so maksudnya thumb awak tu kena berada, kena pointing towards downward pula. Okay, sebab apa? Sebab kita mesti menggunakan tangan kanan. Kita tak boleh berubah tangan. Okay, so in order to follow the direction of motion, okay, so kita kena terbalikkan ibu jari kita ke bawah. Barulah kita dapat. So nanti kalau contoh warna merah tu kan, so ibu jari kita akan ke bawah macam ni. And that will be our fingers. Macam tu lah, alamak, tak cantik. Anggaplah macam tu. Okay, ke bawah, and that will be our fingers. And this going to be our direction of omega. Okay. So itu antara how you can determine the direction of angular velocity. So lepas tu kita ada angular acceleration. So sama je konsep dengan angular velocity. Okay, iaitu the change of omega bahagi dengan the change of t. So sama juga instantaneous dw over dt, and the unit will be radian per second square. So in order to determine the direction of acceleration, okay, if you look at your rotating system, okay, if you are looking at your rotating system and then you find out that rotation dia tu semakin laju, okay, putaran tu awak nampak pattern dia semakin laju dia berputar. So maksudnya kat situ awak punya direction of acceleration adalah sama dengan direction of awak punya omega yang awak dah tentukan daripada menggunakan tangan kanan tadi. Okay, tetapi kalau you punya rotation system is slowing down, you tengok dia berputar semakin perlahan. Antara contoh masa you turn on dan turn off your kipas lah. Okay, so ini masa you turn on, iaitu semakin laju. Okay, yang ini masa you turn off. Okay, so bila you turn off, maksudnya you punya direction of acceleration awak, angular acceleration awak adalah in opposite direction daripada direction of omega. Okay, itu antara contoh situation lah, rotating of your fan. Okay, rotation of your fan. Okay, so itu adalah acceleration punya direction. Okay, so saya rasa dah boleh start tutorial. Okay, yang ini dah chapter lain dah. Sikit je. Okay, kita akan masuk sikit je. Sekejap je. Okay. So, this one. Exercise one. Ni senang je. Saya rasa tak ada masalah kot. Okay. The angular velocity. So, angular velocity simbol dia apa? Ha. Simbol angular velocity apa? Omega. Yes. Omega. Okay. Dia nak minta omega. Okay. Calculate the angular velocity of second hand, of minute hand and the hour hand of a clock set in radian per second. Okay, lepas tu dia minta juga
angular acceleration dia berapa. Okay, so first dia minta omega and the second one dia minta alpha. Okay, so lepas tu sekarang ni ini adalah dia, dia tanya awak berkenaan dengan sistem jam awak. Okay, jam kita kan ada second punya jarum. Okay, lepas tu kita ada jarum minit. Okay, lepas tu kita ada jarum jam. Okay, so apa yang diminta dekat sini, dia nak tanya awak berapakah speed untuk awak punya jarum saat, berapakah speed awak punya untuk jarum minit, berapakah speed awak punya jarum jam, dan juga dia punya angular acceleration berapa. Okay, so the way we calculate it, okay, omega is equal to apa? Formula omega apa? Omega. Angular displacement kan? Angular displacement bahagi dengan time. Okay, so sekarang ni untuk jarum saat, awak rasa untuk satu putaran lengkap tu displacement, angular displacement dia berapa? Berapa degree? Angular displacement. Dia berputar secara berapa degree untuk jarum saat? 360. Yes, 360. Tapi kita tak boleh guna 360 sebab apa? Sebab unit yang standard untuk displacement adalah pi. Okay, iaitu radian. So berapa? 360 sama dengan berapa? 2 pi radian. Yes, excellent. 2 pi radian. Okay. And then how long it take for the second, jarum second tu untuk membuat satu putaran lengkap? Berapa lama dia ambil dalam second? 60 seconds. Yes, 60 second. Okay, so cuba kira dapat berapa omega awak. So unit dia adalah radian per second. Is it 0.105? Is it? Betul. Okay, so jawapan ini salah eh. So betul kan? Okay, so this is the answers. For untuk yang ni apa tadi? Jarum second. Second hand. Okay, so lepas tu kita proceed kepada minute hand. So B, minute hand. Okay, so kita sama je, omega is equal to angular displacement bahagi dengan T. Okay, so angular displacement sama juga kan, semua berputar dalam keadaan 360 darjah kan, so 2 pi juga. Tetapi yang membezakan mereka ni adalah dia punya masa yang diambil. So awak rasa untuk jarum minit melengkapkan satu putaran lengkap, berapa saat dia ambil? 360. Ya ke? 360 ke 3600? 2600. Yes. Okay, sebab apa? Sebab dalam satu minit kita ada 60 saat kan. Lepas tu, okay, 60 saat tu baru satu minit. Tapi untuk jarum minit, dia kan berputar daripada minit pertama sampai minit ke 60 kan. So maksudnya dia ada 60 lagi. Okay. So bahagilah. So dapat berapakah? 0.00175. Okay. Alright, good. So 1.75 times 10 to the power of negative 3 lah kan? Betul tak? Yes, okay, good. Alright. So this is the speed for jarum minit awak. So nampak tak jarum saat awak lebih pantas daripada jarum minit awak. Sebab apa? Untuk jarum minit kita ada 10 negatif 3, which is very slow lah. Okay, so next we have our hand. Okay, our hand tu sama. Cuba buat, dapat berapa? Lepas tu 60 second darab 60 saat. Lepas tu nak kena darab dengan berapa rasanya? Satu putaran jarum jam tu kita ada berapa? 12 ke? Yes, 12 betul. Sebab certain student suka darab dengan 24. Itu satu hari. Tapi kita nak study pasal jam sekarang ni. Okay? So cuba kira. -10 Okay, good, excellent. Sama. Okay, 1.45 darab 10 kuasa negatif 4 radian per second. Okay, so this is the speed for your hours hand. Okay, so itulah perbezaan speed yang selama ni kita tak pernah gaji kan. So inilah speed diorang, jam kita. Okay, so lepas tu second part, dia minta pula angular acceleration. Okay, angular acceleration is equal to apa eh? Formula acceleration adalah velocity bahagi time kan? So omega bahagi dengan time. Okay, so awak rasa untuk kita kira acceleration, kita mestilah ada perubahan dari segi speed kan? Maksudnya we need the change of speed, barulah kita ada acceleration. Kalau kita tak ada change in speed, maksudnya speed kita tu sentiasa constant, kita tak akan ada acceleration, betul tak?
Okay, so awak rasa kita ada speed kita untuk ke setiap jam ni berubah-ubah ke constant speed? Constant speed. Constant speed kan, kita tak pernah tengok jam kita kejap laju, kejap perlahan, tak ada kan? Okay, so bila dia constant speed, meaning that we have no change in terms of velocity. Okay, in term of velocity. So when there is no changing in term of velocity, so meaning that our acceleration kita adalah bersamaan dengan kosong radian per second square. Okay, because we have no changing in terms of velocity. Okay. So tak payah kira lah. Okay, so macam tu je. Alright, so settle eh bahagian ni. Okay. So, lepas tu kita ada if a disc of 30 cm in diameter roll 60 meter along a straight line without slipping, okay, calculate the number of revolution will it make in the process. Okay, so kalau dia tanya number of revolution ni, awak rasa dia nak apa? Adakah dia nak theta, adakah dia nak omega, adakah dia nak time, adakah dia nak alpha? Number of revolution. Rasa-rasanya. Dia nak apa? Any idea? Theta. Apa? Yes. Theta. Excellent. Okay, sebab apa? Sebab revolution kan unit untuk theta kan? Okay, so kalau you nampak number of revolution ni, you highlight yang itu maksudnya dia nak theta lah. Okay, dia nak you punya angular displacement. Okay, so sekarang ni apa yang kita ada? Kita ada radius of that disc. So apa yang berlaku adalah you ada satu disc, okay? And that disc dia punya diameter dia adalah 30. Okay, 30 cm. Okay, lepas tu disc tersebut, okay, roll sejauh 65 meter along a straight line. So maksudnya awak ada macam contohlah, you ada apa lah, biasa disc, apa-apa disc lah yang you rollkan ataupun you leretkan di atas lantai sejauh 65 meter. Okay, contohlah daripada starting point ke that point is equal to 65 meter. Okay, so sekarang dia nak minta angular displacement. Okay, sekarang kita boleh ada diameter. So dari diameter kita boleh dapat apa rasanya? Length. Radius. Okay, radius. Okay, sebab apa? Sebab daripada diameter ni kita boleh dapat radius lah. So radius adalah bagi dua. So radius bersamaan dengan 15 times 10 to the power of negative 2 meter. That will be your radius. Okay, sebab apa? Sebab dalam theta, untuk kita cari theta, antara formula yang kita perlukan adalah tadi, S over R. Okay, kalau kita tengok dekat nota tadi yang the first one tu. Tengok balik. Ha, this one. Okay, this equation. Okay, theta is equal to S over R. Okay, so maksudnya displacement kita dah ada, okay, iaitu 65 meter. Lepas tu kita tak ada radius kan, tapi kita boleh cari daripada diameter tadilah. Okay, so cuba kira. Dapat berapakah awak punya theta? 65 bahagi dengan radius tadi 15. Is it 433.33? Yes. Okay, radian. Yes. Okay, radian. Eh, sorry. Radian. Okay. Okay. Itu adalah dalam radian. Tapi soalan minta number of revolution. So, meaning that you need to convert this into revolution. Okay. Ha, macam mana nak convert radian to revolution? Darab divided bahagi. Bahagi. Yeah, divided by 2 pi. Okay, so cuba divided by 2 pi. Jawapan tersebut. So berapakah revolution awak? Is it 68.97? Yes. Yes, 97 revolution. Okay, so lebih kuranglah dia bundarkan je. Okay. So ini. Okay, tetapi okay, revolution adalah satu rotation. Okay, so maksudnya selagi you tak lengkap satu rotation tu, you tak boleh ada, maksudnya biasanya revolution ni dia nak awak bagi jawapan yang lengkap lah. Okay, jawapan yang bulat. Sebab apa? Sebab dia adalah number of putaran. Okay, dia macam pelik kalau kita nak kira putaran kan, satu putaran, dua putaran, tiga putaran, empat putaran macam tu lah kan. Okay, tapi kalau pelik lah juga kalau awak punya answers tu ada point. Okay, so that's why untuk revolution, untuk number of revolution, we tend to to bundarkan dia terus. Okay, jadikan dia 69 revolution. Okay, sebab dalam revolution biasanya dia nak nombor bulat, dia tak nak point. Okay.
to make it 69 revolution. Okay, next we have angular displacement. What is the angular displacement? Angular displacement adalah theta would be true by a speck of the gum on its rim. Okay, so contoh kalau you ada gum. Apa gum ni? Gum gula getah. Okay, gula getah tu melekat dekat rim awak ni. Dekat that disc. Okay, so berapakah angular displacement yang dilalui okay, oleh gum tersebut? Okay, so maksudnya angular displacement yang dilalui oleh gum tersebut mestilah sama dengan apa yang kita dah kira kan, iaitu 43.33 radian tadi. Okay, so you boleh provide the answer dekat sini. 433.33 radian. Okay, sama jawapan dengan ni. Tapi yang ini dia dalam pi. Okay, jawapan final tak kisah awak nak bagi dalam pi ataupun nak bagi dalam apa tu, kita punya point macam ni. Okay, yang ni dia lari sikit kalau saya tekan. Okay, so boleh je bagi jawapan yang ini. Saya lebih suka untuk student guna yang point lah, sebab bila point ni dia tend untuk berlaku careless mistake. Okay, so ada soalan tak? Takat ni, okay ke semua? Is it okay for you semua? Okay. Okay, good. Okay, kita proceed sikit lagi. Okay, during a certain period of time, okay, the angular displacement of a swinging door is described by this equation. Okay, the sekarang ni antara bentuk soalan yang boleh dibagi kat awak adalah bentuk quadratic equation macam ni tau. Okay, where quadratic equation ni adalah bersamaan dengan awak punya angular displacement, iaitu theta. Where theta is in radians and t is in second, so determine the angular displacement, okay, theta, angular speed, omega, okay, angular acceleration, alpha, at time t is equal to 3 second. Okay, first now you have equation for angular displacement, iaitu 5.00 tambah 10.0t, okay, tambah 2.00t square. Okay, so dia macam at math. Okay, contoh kita nak study theta at 3 second. So contoh yang atas tu, equation awak tu sebenarnya theta in a function of time. Macam at math lah. Okay, so bila dia minta kita theta at t is equal to 3 second, biasanya awak kena buat apa kalau dalam at math? Substitute. Yeah, substitute je kan. So sama je. Okay, so 5. So maksudnya theta at 3 is equal to 3, at t is equal to 3 second. So 5 times 10 to the power of 10t. Sorry, to the power of lah. Darab dengan 3 tambah dengan 2.00 darab dengan 3 square. Okay, cuba kira dapat berapa angular displacement awak. Lima puluh tiga. Okay, good. 53 radian. Okay, sebab apa radian? Sebab dia awal-awal dia cakap, okay, unit theta awak yang diberi dalam equation tu adalah radian. Okay, so maksudnya theta at 3 second is equal to 53 radian. Okay, so lepas tu dia minta pula omega. Okay, so for your information, omega adalah bersamaan dengan the change of displacement bahagi dengan the change of time kan, dia punya general equation dia. So awak rasa daripada equation yang diberi, dekat atas tu kita ada theta saja, macam mana kita nak jadikan dia d theta over dt? Secara matematik ya, macam mana? Ingat lagi tak? D theta. Differentiation. Yes, excellent. Okay, so maksudnya kalau equation macam ni kan, sebenarnya the concept is, kalau dia bagi awak theta, you nak pergi omega and then you nak pergi alpha. Okay, apa yang you perlu buat adalah daripada theta nak ke omega, dia akan buat differentiation. Okay, so omega nak ke alpha pun sama, differentiation. Okay, so tapi kalau kita nak patah balik, okay, contoh dia bagi awak equation alpha, dia suruh awak cari omega. Opposite to differentiation apa? Integration. Yes, integration. Okay, yang ni pun integration. So yang ini konsep ni awak kena ingat. Sebab apa? Sebab kita akan guna dah sampai chapter 10 kot. Okay, so maksudnya daripada theta nak ke omega kita kena differentiate, daripada omega nak ke alpha pun kita kena differentiate. Okay, so maksudnya contoh dia bagi awak theta tapi dia nak alpha, berapa kali awak kena differentiate? Berapa kali rasanya? Dua kali. Yes, excellent. Okay, so macam itulah, that is the concept lah. Okay, so maksudnya you kena differentiate that equation. Okay, so 5, 10t tambah 2t square. So 5 dia akan hilang kan? 10t tu dia akan jadi 10
Okay, and then that 2t square dia akan jadi berapa? Kalau differentiate ni. Dia akan jadi berapa? 4t. Yes, excellent. 4t. Okay, so lepas tu barulah kita boleh dapat kita punya omega at 3 second. Okay, it's equal to 10 plus 4 darab dengan 3. Okay, so cuba kira 10 tambah 12. 22. Tahu tak 22 jawapan dia? Yes, 22. Lepas tu unit kita adalah omega at 3 second. So omega adalah angular velocity. So unit kita mestilah radian per second. Okay, so settle. Okay, so lepas tu dia minta kita pula alpha. Okay, so alpha saya cakap tadi, you kena differentiate dua kali equation yang dia beri kat atas tu. Okay, so maksudnya tadi kita dah ada dah kan equation omega ni. So kita boleh refer pada sini lah. Kita, sorry, bukan yang tu. Okay, kita differentiate sekali lagi daripada omega ni tadi. Okay. Okay, so alpha is equal to 4 sajalah kan? Sebab kita differentiate yang 10 tu hilang, 40 dia akan jadi 4. Okay, so that 4, you punya alpha at t is equal to 3 second, it's equal to 4 radian per second square. Okay, macam tu je. Alright, so you differentiate dia 3 kali. Okay, so macam tu dapatlah jawapan. So konsep ni awak akan guna sampai chapter 9 and 10. Okay, so sama juga contoh kalau dalam linear motion, dia bagi awak equation displacement, dia bagi minta dia macam ni lah kan, susunan dia displacement, velocity, acceleration. So konsep yang sama juga, displacement nak ke velocity kita differentiate, velocity nak ke acceleration kita akan differentiate juga. Okay, benda yang sama saja. Okay, kalau nak patah balik kita integrate. Macam tu je lah. Okay. Okay, so settle kat tu. Okay, last bahagian. Lepas tu habis. Okay, kita pergi sikit macam mana kita nak apply equation linear motion hari tu. Okay, so yang ni tak penting. Saya tak payah go through sebab dia hanya derivation saja. Okay, yang inilah kita nak apply equation yang saya dah lukis hari tu. Hilang pula kat sini. Okay, V is equal to U plus AT. So equation kita akan jadi apa rasanya? Untuk rotational. Apa? Omega. Omega. Mm-hmm. Omega plus. Omega naught. Omega naught. Acceleration time. Alpha kan? Alpha. T, yes, excellent. Okay, so sama juga yang S tu dia akan jadi theta. Omega naught. Okay, initial velocity omega naught eh. T, T tak ada perubahan. 1/2 acceleration akan jadi alpha T square. Yang itu V square, so dia akan jadi omega square. It's equal to omega naught square plus 2 alpha theta. Okay, sebab displacement. So theta, theta, it's equal to 1/2 omega plus omega naught T. Okay, so we're going to apply this equation. Okay, untuk subtopik seterusnya. Okay, so ini equation yang perlu ingat lah. Okay, tak payah ingat pun sebenarnya. You ingat yang ini yang asal je. Cuma you tukarkan dia punya simbol. Okay, itu je. Okay, so kita nak apply yang tu sekarang ni. Okay. So you have a rigid body. Okay, rotate about a fixed axis through a point in the body with uniform angular velocity 600 revolution per minute. Okay, bukan per meter, dia per minit eh. The velocity then decrease at a constant retardation to 300 revolution per minute in 6 seconds. So first, dia nak awak cari angular acceleration. So maksudnya nak awak cari alpha. Okay, so daripada soalan, kita ada angular velocity, kita ada angular velocity juga lagi satu. Okay, so maksudnya dekat sini, yang ini kita boleh assumekan dia sebagai initial velocity lah, omega naught. And then selepas itu, omega naught tersebut iaitu initial velocity tu dia melalui penurunan, okay, decrease. Okay, so maksudnya dia speeding down lah, okay, kepada 300 revolution per minute. So this going to be your final angular velocity. So ni akan jadi awak punya time lah. Okay, so first kali bila awak nampak soalan yang macam ni, okay, bila dia tak menggunakan standard unit, okay, iaitu kalau dari segi angular velocity, standard unit dia adalah radian per second. Okay, so maksudnya awak kena ubah ni dulu. Okay, barulah you boleh masukkan dia di dalam you punya equation. So sekarang ni you punya omega naught is equal to 600 revolution
per minute. Okay, so sekarang ni macam mana saya nak ubah dia jadi radian per second? So 600 revolution nak ke radian, darab apa? 2 pi. Yes, 2 pi. Okay, so 1 minit nak jadikan second, berapa saat ada? 60. Yeah, 60 second. Okay, set pula S je. Okay, so 60 second. So macam tu je lah saya cara nak convert dia. So berapakah awak punya dalam rad per second? Cuba kira jap. Berapa? Sixty-two point eight three radian per second. Ataupun nak tulis 2 pi 20 pi kan apa tadi? 20 pi radian per second pun boleh, tak ada masalah sebab value dia sama je. Okay, so itu adalah awak punya omega naught. So sekarang kita proceed dengan omega lagi satu tu. So 300 revolution per minute, and then 300 darab 2 pi radian per 60 second as well. Cuba kira. Is it 10? 10 pi kan? Persamaan 31.42 rad per second. Okay, so dua-dua boleh gunalah, tak kisah. Okay, so lepas tu sekarang ni awak dah ada omega naught, awak ada omega. Lepas tu awak pun dah ada time kan? Time adalah bersamaan dengan 6 second. Okay, kita nak cari alpha. Berdasarkan equation-equation yang ada empat tadi tu. Equation yang ada empat tadi. Okay, first kita ada apa tadi? Omega is equal to omega naught T minus 1 per 2 alpha T square. Lepas tu kita pun ada omega is equal to 1 per 2 omega plus omega naught T. Okay, lepas tu kita ada S is equal to omega T minus omega is equal to omega naught plus A T. Last sekali omega square, V square, U square, omega naught plus 2 A theta. Okay, so all those four equation. Sekarang ni awak nak kena cari alpha. Okay, awak nak cari alpha, awak ada time, awak ada omega naught, awak ada omega. Yang ketiga. Yang ini? Ketiga. Yes, okay, kita boleh guna itulah. Okay, so cuba guna equation tu cari alpha. Omega is equal to omega naught plus alpha T. So we want to find alpha is equal to omega minus omega naught bahagi dengan T. Berapakah? Masukkan je value. Omega kita dapat 10 pi minus 20 pi bahagi dengan T adalah 6 second. Ini negatif kan jawapan dia? Is it 5.2 rad per second square? Okay, betul. Okay, betul kan? 5.2 radian per second square. Okay. Betul. Alright, good. Ingat kan? Acceleration radian per second square. So, lepas tu B. Tadi A. B dia minta number of revolution. Nah, tadi number of revolution ni apa? Dia nak apa tadi? Number of revolution. Adakah alpha? Adakah omega? Ha. Revolution tadi theta. Unit untuk apa? Theta. Yes. Angular displacement ataupun theta. So sekarang you dah ada alpha. Okay, sekarang ni soalan dia, the number of revolution that the body has turned through in 6 seconds. Okay, so maksudnya you dah ada alpha, you dah ada omega, omega naught semua tu. So macam tak ada masalah kot kan untuk cari theta. Alamak, tak muat. Mana eh? Saya padam sikit lah eh, yang A ni. So saya padam yang A. Rasa-rasanya equation mana? Omega square. Omega square. Sekejap, saya tulis omega square is equal to omega naught, omega naught square plus 2 alpha
theta. So kita nak theta, kita ada alpha. Ah, boleh? Okey, ah, semua masuk. Dapat berapa theta awak? Dapat tak? Kita tak dapat. Tak dapat kan? Okey, dapat. Dapat negatif 9.49. 9.49. Okey. Okey, sekejap. Sebab soalan ni kan? Okey, sekejap eh. Saya tengok soalan dia tadi. Okey, soalan ni dia minta number of revolution that the body has turned through 6 seconds. So maksudnya dia nak awak includekan time ni tau. Okey. So maksudnya sekarang, okay, kita boleh ignorekan dia punya angular acceleration sebab dia tak cakap dekat sini bahawa that apa body has turned dalam revolution dalam acceleration yang sama. Okay, so maksudnya kita boleh abaikan yang ini dulu. Okay, kita gunakan equation yang menggunakan time dan juga velocity yang dah diberi daripada soalan. Okay, maksudnya apa information yang jelas dan nyata yang ada daripada soalan. Sebab kita tak boleh assume bahawa sistem body ini, okay, berputar dalam acceleration, angular acceleration yang sama dalam situation A. Okay, so cara dia, okay, so kita boleh abaikan dulu equation ni. Okay. Okay, so kita cuba guna equation yang ada omega dan juga apa eh, sekejap eh. Omega T. Theta is equal to half omega plus omega naught times t. Theta is equal to half. Oh, omega naught t tu eh, yang ada omega naught t minus half. Oh, yang half omega. Ah, cuba kita try yang tu. Dapat tak? Omega plus, patutnya dia dapat tapi saya tak pasti kenapa dia tak dapat kat sini. Omega T. Yang dapat. Dapat. Okay, okay. Dapat. Okay, so dapat lah. So tak ada masalah lah formula tadi tu. Okay, good. Alright. So, berapa tadi formula dia? Lupa dah. Saya guna apa tadi yang depan tu? Omega. Omega square tadi. Okay, so dapat, tak ada masalah lah. Okay, plus 2 alpha theta. So dapat nanti alpha, theta is equal to berapa awak dapat? 45. Sama dengan 45 revolution. Yes. Okay. Alright, good. Okay, so cuba kira betul-betul balik siapa yang tak dapat tu. Okay, so yang ni A, okay B. Okay, so now we look at C. The extra time needed by the body to come to a stop. Okay, if it continues to slow down at the same rate. Okay, so bila ada perkataan at the same rate, okay, slow down at the same rate, so we can assume that our acceleration adalah acceleration yang sama dengan situation A. Okay, so this is under keyword yang penting lah. Okay, at the same rate, slow down at the same rate, so maksudnya dia adalah acceleration yang sama. Okay, so boleh jot down sikit. Lepas tu lagi satu keyword yang penting adalah come to a stop. Okay, so maksudnya you punya final velocity bersamaan dengan kosong. Okay,
So maksudnya you dah tak boleh guna final velocity yang ini, dah tak boleh guna dah. Okay, kita kena guna condition daripada soalan yang ini. Okay, so sekarang kita ada omega naught. Lepas tu kita, kita ada omega, kita ada omega naught, kita ada time, kita ada acceleration yang sama. So tak ada masalah kan? So kita boleh menggunakan equation yang paling simple tu. Okay, omega is equal to omega naught plus alpha t. Okay, omega iaitu initial velocity dia, final velocity dia sama dengan kosong. Initial velocity kita boleh ambil 20 pi plus alpha kita boleh ambil daripada the first question. Itu berapa tadi? Negative 5.2. Okay, so t kita nak cari. Okay, berapakah t awak? Dapat tak 6 second? Cikgu, yang initial velocity initial velocity omega itu 10 pi atau 20 pi? Initial velocity 20 pi kan? 20 pi. Sebab kita guna initial velocity yang asal. Okey, yang bertukar sekarang hanyalah dia punya final velocity saja. Tapi dia nak extra time saja bukan? Ah, dia nak extra time. So maksudnya bila you ada perubahan dari segi velocity, okay, berapa masa yang you perlukan? Okay, tadi kita velocity kita dah tetap, iaitu dua soalan ni kan, dua yang atas tu. Tapi what if you punya final velocity sekarang sama dengan kosong? Apa terjadi dekat time tu? Ah, macam itulah dia nak. Okay. So berapa awak dapat? Is it 6 second juga? Dia dapat 12 kan kat situ? Betul tak? 12 kan? So apa yang dimaksudkan dengan 12 ni? Okay, dia minta kita extra time. So meaning that pada awalnya, okay, you punya pergerakan, kalau you punya final velocity adalah yang diguna tadi, iaitu berapa? 10 pi tu. Masa yang you ambil adalah 6 second sahaja. Tapi kalau you punya final velocity sekarang adalah 10 second, okay, masa yang kita ambil sekarang adalah 12 second. So maksudnya dia nak extra time, okay, daripada time asal ke time sekarang yang you dapat. So maksudnya apa? Awak kena tolak dengan masa yang awal tadi lah. Okay, so maksudnya extra time needed, okay, when the final velocity is decreasing to omega is equal to zero. Okay, so extra time sama dengan 12 minus dengan 6 second. Okay, so sebab tu dia akan dapat apa, 6.0 second juga kat situ. Okay, so maksudnya you kena minuskan dengan initial time yang sebelum tu. Okay, alright, that will be the extra time. Sebab work extra time ni dia bukan nak time sahaja. Okay, dia nak berapakah pertambahan masa yang diperlukan apabila awak punya final velocity tu bertukar kepada kosong. Okay, dia nak tengok sama ada masa yang diambil bila velocity kita kosong tu lagi panjang ataupun lagi pendek ke, macam tu lah. Okay, so maksudnya you need extra time 6 second bila you punya final velocity tu kosong lah. Maksudnya sekarang ni kes kita a rigid body kan. Okay, so maksudnya masa yang diambil untuk rigid body tersebut berhenti, iaitu nak 0 second adalah bersamaan dengan 12 saat. Okay, tetapi kalau dia punya final velocity tadi adalah still bergerak, iaitu dalam masa 10, dalam kelajuan 10 pi, okay, masa yang diambil dia adalah 6 second saja. Tapi nak tunggu dia berhenti, dia perlukan another 6 second baru dia sistem stop. Ha, macam itulah biasa cerita dia. Okay, so maksudnya you need an additional 6 second in order for the system to totally stop at the end. Okay, alright, so okay ke setakat ni? Okay, last question. Lepas tu yang lain tu saya nak awak buat sendiri, nanti saya tanya next class. Okay, last question yang ni. Okay, a car is travelling with a velocity 17 meter per second on a straight horizontal highway. The wheel of the car have a radius of 48 centimeter. If the car then speed up with an acceleration of 2 meter per second for 5 second, calculate the number of revolution of the wheel during this period. Okay, so maksudnya dia nak angular displacement.
Okay, I give you time, 3 minutes. Okay, cuba buat sendiri, nanti saya tanya apa idea awak. So daripada soalan kita ada velocity, kita ada acceleration, kita ada time, okay, kita ada radius sekali. So kita boleh menggunakan relationship di antara linear motion dengan rotational. Apakah hubungan mereka macam tu? Okay, untuk kita dapatkan theta. Hubungan dia yang R tu, okay. Nah, macam ni. Satu acceleration is equal to R alpha. Masukkan je. Berapa awak punya omega? Okay, dapat tak? Saya nak tanya Juan. Juan okey ke Juan? Juan dapat tak Juan? Sekejap, sekejap, sekejap. Okay. Temperatures is 48. Omega naught awak dapat apa-apa? Yeah. 35.4 radian per second, okay. Alpha? Alpha berapa? Is it 4.17? Yes, teacher. Okay, good. Okay, so lepas tu kita dah ada omega. Not, kita dah ada alpha. Kita nak cari theta. Guna equation mana? Kita boleh guna equation yang selalu kita guna untuk kita cari displacement tu lah kan, yang ada half tu. Okay. S is equal to ut. Ut is equal to omega naught t minus half alpha t square. Tu tak semua dah ada kan? Alpha dah ada. Okay, t pun dah ada. 5 second. Okay. Ha, boleh lah cari. Tak ada masalah. Okay. So 35.4. Okay, darab T, it's 5 second.
minus half, alpha it's 4.17, t is 5 square. Okay, berapakah alpha awak dapat? Sama ke dalam dia dapat 229 radian eh? Miss? Yes. Should be plus, right? Eh, okay. Thank you. Thank you very much. Saya tak move on lagi pada apa projectile. Satu per dua. 229 eh, cousin? Radian. In radian. Yes. Okay, in radian. Okay, tapi sekarang ni dia minta kita number of revolution. Okay. So, maksudnya you kena darab dengan 2 pi. Okay. So, 229 darab dengan 2 pi. Eh, bahagi-bahagi, sorry. Bahagi dengan 2 pi. Bahagi dengan 2 pi because we want to convert it into a revolution. So, kita dapat 36.45 revolution. Okay, so you can make it to 36 revolution sajalah. Okay? Okay, so jawapan dia lari sikit. Okay, so 36 revolution. Okay. So regarding this kan, saya rasa saya kena confirmkan balik format dia macam mana. Okay. Sama ada dia nak dalam putaran yang lengkap ataupun ada point. Sebab certain skema biasanya satu putaran tu maksudnya kita untuk kita kira numbers of putaran tu kita kena tengok lengkap dia tu berapa baru kita kira dia sebagai revolution. Maksudnya selagi dia tak lengkap, kita tak akan kira dia sebagai revolution. So contoh kalau 3.6 ni kan, okay, sepatutnya dia ada lagi setengah dia tak lengkap. So maksudnya kita kena ambil 36 saja. Okay, sama juga yang macam atas ni. Okay, 36.45 yang kita dapat tadi. So maksudnya 45 tadi tak lengkap lagi satu putaran kan, 0.45. So maksudnya kita tak boleh assume yang 0.45 tu satu revolution lagi. Sebab dia minta kita number of revolution. Maksudnya berapa seputaran lengkap. Okay, so nanti saya kena confirmkan balik. So nanti saya, ingatkan saya eh, macam mana nak final answer yang sebenar dia macam mana. Okay. Biasa konsep tu dia akan guna macam tu lah. Okay, so dia dapat kat sini jawapan theta is equal to 36 revolution. Okay, so angular speed. So angular speed adalah omega after 5 second. So maksudnya kalau macam ni, bila dia minta after 5 second, speed after 5 second. So meaning that dia nak awak punya final velocity. Tahu? Okay, maksudnya dia nak velocity kat akhir iaitu dekat 5 second tu berapa. Okay, so maksudnya benda yang awak boleh guna sekarang ni omega naught tu still boleh guna. Tapi contoh anda kata tiba-tiba kat sini dia ada satu lagi information kan dekat soalan tu. Dia kata omega sama dengan berapa. So maksudnya omega daripada soalan tu dah tak valid lah. Sebab you kena ada omega yang baru berdasarkan soalan yang terkini. Okay, so maksudnya omega baru awak adalah yang dia nak cari ni lah. Okay, so maksudnya dia nak omega. Okay, kita ada alpha, kita ada omega naught. So kita boleh guna equation yang paling simple lah, iaitu omega is equal to omega naught plus alpha t. Okay. Okay, omega naught dah ada iaitu 35.4 tambah alpha pun dah ada 4.17. Okay, t it's equal to 5 second. Okay, so cuba kira omega dapat berapa. Okay, good. Okay, 56.25. Okay, radian per second. Okay. Radian per second. Alright. So, itu saja. Lagi tak? Okay, tak ada dah kan? Soalan baru dah. Okay, so any question tak setakat ni? Okay ke? Senang je kan? Dia sama je konsep macam linear motion. Tapi sekarang ni kita menggunakan putaran dan simbol-simbol yang mereka tersendirilah. Okay. So okey ke semua? Okey cikgu. Terima kasih. Okey. So nanti next class minggu depan lah kan. So saya tanya di siapa-siapa nanti untuk soalan 3. Soalan 3 je. Okey, soalan 3 saja ni. Okey, so nanti saya random je. Okey, sebab kita dah belajar, so try buat soalan 3 ni je. Okey, kerja rumah. Okey. So I think that's all. Okey, so saya ada sedikit penyampaian sikit. Okey. So berdasarkan daripada result physics alert dan juga result UPS, okay, kita dah sort markah and then kita akan kita akan divide the student into two group lah. Okay, kita tengok berdasarkan pencapaian.